Okay, Assalamualaikum and good evening everyone. So today kita akan continue on the technique of integration, which is integration by part. So this is actually the second learning outcomes for technique of integration. So sebenarnya integration by part ini dia datang daripada kita differentiate menggunakan product rule. Okay, so the formula of the integration by part is from product rule punya derivative lah. So let's look at this formula. So in case ada yang tanya, kenapa dia tiba-tiba integration by part? Okay. So if you still remember product rule, UV, kita akan tulis apa? UV prime plus VU prime. Ataupun VU prime plus UV prime. Okay, ni terbalik pun tak ada masalah lah sebab kita punya function kat kita punya operation kat situ adalah plus. Okay, so from this formula, so untuk terbalikkan dia, kita akan integrate d over dx of UV with respect to dx. Okay, so dalam integration, kalau kita integrate ada dekat depan ni d over dx dan dekat belakang ni pun ada dx, we can actually cancel dx over dx dan dia akan jadi ini. Integrate d over d of uv. Okay, dan bila ada simbol integrate dan d ini, automatic the result will be just dalam bracket tu, uv. So for example, untuk mudahkan kamu faham kenapa dia macam tu, saya bagi contoh, integrate d of x, kamu dapat apa? Kita integrate with respect to x. With respect to x, dekat depan ni kita ada 1 sebenarnya kan? So integrate 1, dia akan jadi just x sahaja. Which is plus c lah nanti. Okay, x plus c. Tapi kat sini kita tak buat plus c kat sini sebab dia akan muncul plus c dekat belakang nanti. Okay, so nampak tak? Bila kita integrate dx, dia akan muncul x sahaja sebab kita ambil value yang kat belakang ni sebenarnya. Okay, so same goes to we integrate d with respect to uv. So the result for the left hand side here will be just uv. Okay, ini saya baru explain yang kawasan kiri sahaja. Now let's look at kawasan kanan ni. Okay, so sebenarnya tadi kita integrate both sides. So tadi yang kiri saya dah explain using this part. And untuk bahagian kanan ni kita ada integrate u dv over dx plus v du over dx with respect to x. Okay, and then bila ada plus, kita boleh pecahkan dia kepada 2. So kita integrate asing lah. U dv over dx, dx plus v du over dx, dx. So we are going to use the same concept as well. Dx over dx boleh potong. So tinggallah u dv plus integrate v du. Okay, so tadi yang ini kita dah tulis dia sebagai uv. So it will be equals to the integration of u dv plus v du. So from here, saya rearrange, jadikan u dv sebagai subjek. So kalau ini sebagai subjek, so kita akan dapat pindahkan integrate of v du sebagai uv minus the integration of v du. And this yang paling hujung ni sebenarnya adalah kita punya formula kepada integration by part. So, untuk integration by part, kita akan guna formula ini. Mana formula dia? Yang this one. Okay, kenapa kita gunakan formula ini? Sebab soalan yang diberi itu sebenarnya ditulis in terms of u dv. So, for integration by part, kita akan choose siapa jadi u, siapa jadi dv. Tetapi untuk choose siapa u, we are going to use this rule. Okay, kita gunakan LPAT ataupun LOPAT. LOPAT tu sebab lon lah. So LPAT.
So kita akan utamakan huruf yang pertama diikuti yang kedua, ketiga dan keempat. So rules dia macam ni. Use LPAT to identify our U, while L is for logarithm function, ln ke log ke, so dia akan diutamakan sebagai U. Kalau tak ada ln, kita ada polynomial, so polynomial will be our U first, and then diikuti dengan exponential function, and last sekali adalah trigo. Ada satu function yang memang kalau nak integrate dia, kita akan gunakan this technique sahaja. Dan function tersebut kita boleh integrate hanya menggunakan by parts sahajalah. So apakah function dia? So if you want to integrate ln of x dx, so actually any ln, tak kisahlah ln x ke, ln x plus 1 ke, ln of x square ke, okay, log ke, so asalkan dia dalam kategori logarithm lah. So kat sini kita akan always use by part. So this function memang tak boleh guna cara lain. Kita tak ada basic integration untuk logarithmic function. Kita tak ada substitution method untuk logarithmic function. Ni kalau integrate ln yang single sahaja, kita memang akan menggunakan integration by parts. Okay, so integrate x e of x dx. Okay, by part ni sebenarnya kita gunakan integration tu apabila kita nampak dia adalah produk antara dua function yang berbeza. So nampak tak? Ini adalah polynomial dan e of x adalah exponential function. So kita ada produk antara polynomial dan exponential function. Okay, so bila dia ada produk function yang berbeza, so barulah kita akan apply integration by parts ini. Okay, so using LPAT, antara polynomial dengan exponential, siapa datang dulu? Polynomial. Okay, so that means U kita adalah polynomial dan dv adalah our exponential function. So I'm going to write as U is equals to x, dv adalah e of x dx. Sebab apa? Integration by part ni tadi apa formula dia? Integrate v, sekejap saya tulis kat sini lah. Integrate v du, terbalik. U dv will be uv minus integrate v du. So that's why kita perlu identify siapa nak jadi U, siapa nak jadi dv. So next, apa kita nak buat? So U kita akan differentiate dan dv kita akan integrate. Okay, so differentiate U kita dapat du over dx kan? Akan sama dengan 1. So saya jadikan du sebagai subjek. Kenapa saya jadikan du sebagai subjek? Sebabnya dekat sini kita perlukan du sahaja. Okay, so dia akan jadi du equals to dx lah. So untuk dv pula, kita akan start integrate dia. Okay, so integrate dv. Integrate dv dapat apa? Dapat v. Kenapa dapat v? So dia back to apa yang saya explain tadi. Integrate dx dapat x, integrate duv dapat uv. So integrate dv dapatlah v. Okay, and then integrate e of x dx dapat e of x sahaja. Okay, untuk dekat sini tak perlu buat plus c. Sebab apa? Ini kita hanya perlukan du, v dan x sahaja untuk dimasukkan dalam formula ini. Sebab ini belum lagi final answer kita lah. Okay, so last kali nanti baru kita masukkan plus c tersebut. Okay, now we are going to integrate x e of x dx kan. So tadi apa formula dia? uv minus integrate v du. So u adalah x, v adalah e of x minus integrate v, nampak tak? V
which is E of X multiply by du. Du kita apa? Dx sahaja. Okay, so far boleh nampak ke? uv minus integrate v du. Alright, now uv ni tak perlu buat apa-apa dah. Sekarang ni kita hanya perlu integrate E of X dx sahaja. So, salin X E of X ini directly and then we integrate E of X. Tadi kita dah buat dah. Integrate E of X dapat apa? E of X. So, here it will be E of X. Okay, dekat sini baru ada plus C because this is our results kepada integrate of this original function. Okay, so jawapan kita macam ini sahaja. So substitution selalunya dia adalah satu function yang sama lah. Cuma power dia berbeza. Tetapi kalau integration by part ni kita nampak dia adalah produk antara dua function yang berbeza. Nampak tak? Polynomial dengan exponential function. Ini pun kita gunakan properties dahulu. X square ln X dx. So kita akan nampak ini adalah polynomial. Ini adalah log. So nanti kita gunakan LPAD. Madam mau tanya. Yes. Kenapa integral to dv d dia hilang? D dia hilang sebabnya dia sama macam ini. Sekejap Dia ibaratnya kamu integrate. Contohlah integrate d of x. Tak nampak tak dia? Tak cukup besar. Saya buat kat sini. So bila kita integrate dx, kita ada constant kat depan sebenarnya kan? Integrate 1 dx. So integrate 1 kita dapat with respect to x. Maksudnya kita integrate constant yang respect to x. So kita akan dapat x sahaja. So in this case, kita nak integrate dv with respect to v. Which may be sebenarnya kita integrate 1 dv. So kalau kita integrate 1 dv, dv ni maksudnya apa? With respect to v. So the variable yang kita akan dapat bukan x lah. Dia akan dapat v sahaja. So now we are going to try to integrate ln of x to the power of x squared. Okay, ln x to the power of x squared. Okay, sebelum integrate, why not we simplify the function menggunakan logarithmic punya rule. So kalau kita ada x power of x square, apa kita boleh buat dengan power ni? Power ini kita boleh bawa dia ke hadapan. Okay, so here it will be integrate x squared ln of x dx. Okay, so instead of kita nak integrate ln x to the power of x squared, so kita gunakan properties of logarithm dulu. Tukarkan dia kepada x square ln x dx and then barulah kita akan identify siapa u, siapa dv. Okay, so remember back the formula is integrate u dv will be equals to uv minus integrate v du. So dekat sini kita perlu choose siapa u dan siapakah dv. Okay. So menggunakan rules LPAD. So now let's identify function kita ni ada function apa. So x square. X square adalah polynomial. And then kita ada ln x. Ln x adalah logarithmic functions lah. So antara P dengan L, siapa yang paling first? Log. So the first huruf adalah L lah kan. So therefore dekat sini u adalah ln of x. Okay, u adalah ln of x. Kemudian apabila ln of x kita adalah u, that means the rest of this function I am going to write as dv. So saya akan write dia sebagai integrate dv will be the integration of ln pula. Apa yang tinggal? X squared dx. Okay. So apa kita nak buat dengan u, apa kita nak buat dengan dv. So u kita akan differentiate.
So differentiate U akan dapat, differentiate ln dapat apa? 1 over X. Okay, yang kita perlukan adalah du. Kita perlukan du. So, saya nak tulis dia du sebagai subjek. So, 1 over X dx. Dapat tak? Dx ni pindahkan sahaja ke bahagian kanan. Okay, so sebenarnya nanti saya terus buat satu jalan kerja yang sedikit simple lah. So U sama dengan ln X, so saya akan terus ubah dia kepada du sama dengan 1 over X multiply by dx. Okay, sebab memang automatic dx ini kita akan pindahkan ke kanan lah. This one is 4 by parts. Okay, next, what are we going to do with dv? So ada simbol integration kat sini kan? So integrate dv dapat v. And integrate x square will be power dia tambah 1 bahagi dengan 3. Okay. Now, apa yang kita perlukan adalah UV. So, U, V dan juga DU. So, 3 ini yang kita perlukan untuk digantikan dalam formula. Okay, so now rewrite back in terms of the formula UV minus VDU. So U adalah ln of X, V adalah X cube over 3 minus integrate V is X cube over 3 and DU adalah multiply by 1 over X dx. So next, sebelum kita integrate, let's simplify di kawasan integrate ini dahulu. Okay, so ini ln X, X cube over 3, dia adalah UV kan. So dia dah tak ada simbol integration. So that means kita tak perlu buat apa-apa lah. Hanya salin sahaja. So saya letak X cube kat depan lah. X cube ln X over 3 minus, okay, X cube over 3 multiply by 1 over X. So this kita boleh simplify dia kepada X cube bahagi X, kita akan dapat 2. So saya factorize 1 over 3 and I am going to integrate just X square dx. Okay, simplify dahulu, lepas tu baru kita boleh integrate. Okay, now let's integrate the function. Ni salin. Minus 1 over 3. Okay, integrate X square dapat apa? Integrate X square adalah X cube over 3 plus C. Kat sini baru ada plus C ya. So yang dekat dalam U dv ni tak perlu buat plus C lah. Okay, tak perlu buat. Kita hanya akan buat plus C dekat formula yang ini sahaja. Okay, and now let's combine all together. Saya ada 1/3 darabkan dengan 1/3 dapatlah 1/9. So here I want to write as X cube ln X over 3 minus X cube over 9 plus C. So boleh tinggalkan jawapan seperti ini. Boleh juga nak biarkan jawapannya seperti ini. So kita ada ln of X minus 1 over 3 plus C. So nak biarkan jawapan seperti ini pun betul juga. Now let's move on to example 9. Integrate X square sine of 2X dx. So nampak tak dekat sini dia adalah produk antara dua function yang berbeza. So function yang pertama ini adalah polinomial where the highest power dia adalah 2, okay, degree dia adalah 2 dan kita ada trigo. Sin 2x adalah trigonometric function. So by referring to LPET, LPET, siapa yang paling atas? Polinomial. Okay, antara polinomial dengan trigo, siapa yang paling atas? Polinomial. So saya akan let polinomial sebagai U. Okay, so for this question, U will be X squared. Okay, so kalau U adalah X squared, so dv adalah the rest of the function.
Okay, so integrate integrate V pula. Integrate dV will be the integration of sine 2x dx. Okay, so walaupun nampak trigo ni jangan takut dan nangis ya. Senang je. Tanamkan dalam kepala je, senang je. Okay, so differentiate U. Differentiate U dapat apa? Du will be, differentiate dia dapat 2x, saya terus darabkan dengan dx. Sebabnya dia supposed to be du over dx kan. Tapi sebab formula kan kita nak ambil yang u du sahaja. So saya write back the formula kat mana ya. Integrate u dv will be uv minus the integration of v du. So kita nak dapatkan du sahaja. So that's why saya terus tulis dia sebagai du lah. Okay. Kita terus pindahkan dia siap-siap. Okay, now integrate dv. Integrate dv will be v. Okay, integrate sign dapat apa? Positive cos ataupun negative cos. Semua orang dah tahu dia adalah cos. Adakah dia positif atau negatif? Negatif. Negatif, betul. So, sin to x will be negative of cos to x. And then don't forget to divide it by, kita akan differentiate 2x. So differentiate 2x will be 2. So here, the integration of x square sine of 2x dx will be, so uv, tadi kita nak mana? U, v dan juga du. So ini je yang kita mahukan. So uv adalah, ini dua u darabkan dengan v. So I write as negative x square cos of 2x over 2 minus integrate v du. Okay. Negative cos of 2x over 2 multiply by 2x dx. Ini belum habis lagi. Saya boleh potong dia dulu. Kemudian saya simplify dia sekejap. It will be negative x square cos of 2x over 2. Okay, negative times by negative will be positive. So plus integrate x cos of 2x dx. Ini sedikit mencabar. Sebab apa? Okay, nampak Ini, so tadi negatif saya bawa dia keluar, so dapat positif. So kita ada cos 2x divided by 2 multiply by 2 of x dx. So x ni adalah linear, dia tak boleh masukkan dalam this angle lah. Sebab 2x adalah angle kepada cos. Okay, so that why 2 dengan 2 ni saya boleh potong. So x ini saya bawa dia ke hadapan. So dapatlah x cos of 2x dx. Tetapi kita masih lagi tidak boleh teruskan integrate x cos of 2x seperti biasa. Sebab masih lagi ada produk antara polinomial dan juga trigo. Maksudnya kita perlu buat by part yang kedua. So the second by part is for this part sahaja. Integrate x cos of 2x dx. So ini adalah polinomial dan ini adalah trigo. So masih lagi polinomial sebagai u. So we are going to use the second u and dv. So here, saya buat dekat bawah sini. So u will be x dan integrate dv will be integrate cos of 2x dx. Okay, now kita buat step yang sama, differentiate du dan differentiate x dapat dx lah. Du over dx sama dengan 1 kan sebenarnya?
Asalnya dia adalah du over dx sama dengan 1. Du will be multiplied by dx. Okay. So kemudian integrate dv dapatlah v. Integrate cos will be sine of 2x over 2. Sebab apa? Kita integrate cos dapat positive sign. And menggunakan rules yang sama, uv minus v du. So kita perlukan u, kita perlukan v dan kita perlukan du. Okay, so rewrite back. Okay, sebelum tu kat sini saya salin dulu yang purple ni. X squared cos of 2x over 2 plus, okay. So ini kita akan tulis sekali lagi uv minus integrate v du. Okay, so what is our u? U adalah x, v adalah sine of 2x over 2. So u v minus integrate v du. So v adalah sine of 2x over 2. Du adalah dx. Okay. So bila kita gabungkan semua equals to, okay. Yang ini tak perlu integrate lah. So kita dah boleh salin sahaja. Negative x squared cos 2x over 2 plus x sine of 2x over 2. Okay, now integrate negative sine of 2x over 2. Okay, kita boleh bawa keluar negatif 1 over 2. Now, integrate sine of, okay, so maksudnya sekarang ni kita integrate sine of 2x saja. Kita dah ada jawapannya dekat sini. Jawapannya adalah negative of cos 2x over 2. So, negative cos 2x over 2. Barulah kita include plus C. Okay. So, gabungkan everything. Simplify. Dapatlah negative x squared cos of 2x over 2 plus x sine of 2x over 2. So now negative times by negative will be positive. So plus cos of 2x over 4 plus C. And this will be your final answer. So possible je kalau dalam soalan tu akan ada 2 atau 3 kali by pipe. Maksudnya selagi kita jumpa produk antara 2 function yang berbeza. So ni kan Polytrigo. Dah buat formula dia, muncul lagi sekali Polytrigo. So kena buat lagi lah by pipe. Kalau dah ada 3 kali, kenalah buat sampai 3 kali by pipe tersebut. Okay, so nanti barulah kita dapat selesaikan final answer. Madam, Yes. maksimum dia berapa kali? Tak tentu, dia depends kepada nasib kamu. Ada possibility yang, tapi saya rasa sekarang dia dah tak keluarkan kod soalan tu. Hopefully dia tak keluarkan lah. Sebab dalam syllabus dia dah cakap, dia suruh eliminate that questions. Possible je bila kamu integrate gunakan by part ni, dia tak akan berhenti. Sebab contohnya kalau dia melibatkan integration antara exponential function yang didarabkan dengan trigonometric function. So kenapa dia boleh jadi integrate itu tidak berhenti? Sebab differentiate exponent still dapat exponent, differentiate sin ataupun cos dia akan dapat lagi sekali sin cos tu. So u dv dia, v du dia akan sentiasa ada eksponen dan juga trigo, eksponen trigo, eksponen trigo. Tapi sebenarnya ada cara lah untuk kita stopkan dia. Tapi soalan itu telah dikeluarkan daripada syllabus. So saya tak tunjuklah benda tu, takut nanti kamu menangis pula menontonnya.
Okay, kalau nak tahu soalan tu macam mana nanti dalam tutorial lah saya boleh tunjuk minggu depan. Okay. Kalau tak nak tahu saya tak tunjuk lah. Okay, sebab takut kamu pening kepala pula nanti. So now saya tunjukkan pula by parts again, but this time soalan dia adalah definite integral. Example 10. Definite integral yang melibatkan ada limit kat sini. From 1 until 2. So macam mana kita nak buat by part ni? Okay, so what I am going to do is saya akan buat dia punya apa kita panggil tu? Indefinite integral dahulu yang ada plus C dahulu. Lepas tu nanti baru saya akan kira dia lah. Okay, so let's begin untuk example 10 ini. So first of all, kat sini kita nampak dia adalah produk antara apa? Square root of X adalah polynomial dengan power dia adalah half. Dan kemudian kita ada ln of square root of X. Dia adalah logarithmic function. Okay, so kita ada polynomial dan kita ada log. So antara polynomial dan juga log, siapa yang datang dahulu? Yang datang dahulu adalah logarithmic function. So dia akan dijadikan sebagai U. Okay, so here our U will be ln of X to the power of half. And then our integral of dv will be the rest of the question lah. Ini kita padam. So yang selebihnya ni kita salin je. Betul lah, X to the power of half. Okay. Now differentiate. Oh, sebelum differentiate, saya nak simplifykan this function kepada 1 over 2 ln of X. So that differentiate dia akan dapat, differentiate ln dapat apa? 1 over X kan? So I get 1 over 2X of dx. Next, integrate dv will be v. So integrate X to the power of half, power dia tambah 1. So X to the power of 3 over 2 over 3 over 2. Which actually will be 2 over 3 X to the power of 3 over 2. Okay, so this will be our V. Okay, so now the integration for square root of X, ln of square root of X dx will be UV. Okay, U yang mana? U, V dan juga du. So tiga ni yang kita perlukan. So of X, V adalah 2 over 3 X to the power of 3 over 2 minus integrate 2 over 3 X to the power of 3 over 2 multiplied by 1 over 2X dx. Okay. So saya try untuk rearrange our function first. Tadi ln square root of X ni, saya tak suka nampak ada square root tu kan. So ln square root of X, saya akan tulis dia sebagai U equals to ln of 1 over 2 ln X. Okay, boleh so here saya try to rewrite dia as kepada 1 over 2 ln of X, darabkan dengan 2 over 3 X to the power of 3 over 2 minus, okay ini saya simplify, factorize 1 over 3, so I have integrate X kuasa 3 per 2 tolakkan dengan X kuasa negatif 1, tolak pula, darabkan dengan X kuasa negatif 1. So X 3 over 2 minus 1 will be X to the power of half dx. Okay, so next will be 2 dengan 2 ni boleh potong. So ada X kuasa 3 per 2 ln X over 3 minus 1 over 3 integrate will be X to the power, alah benda ni benda yang sama kan? Kejap. Nampak tak? Integrate X to the power of half.
integrate x to the power of half, kita dapat 2/3 x to the power of 3/2. Saya salin je lah. Plus dengan C. So, nak drama masuk ke tak? Biarlah dia. Okay, jap. X 3/2 ln of x over 3 minus 2/9 x to the power of 3/2 plus C pula. Betul lah, plus C. Okay. Tetapi ini bukannya soalan yang dia mahukan kan, jawapan yang dia mahukan sebab dia ada definite integral kat sini. Integrate 1/2. So, therefore, the integration of 1 until 2 of square root of x ln of square root of x dx will be, okay, x to 3/2 ln of x over 3 minus 2x 3/2 over 9, tutup bracket, salin dia punya limit 1 until 2. And now hanya perlu gantikan dia dalam kita punya calculation lah. So 2, 3/2 ln 2/3 tolak 2/9, 2 to the power of 3/2 akan tolak dengan 1 3/2 ln 1/3 tolak 2 1 kuasa 3/2/9 tutup kurungan. Saya kira saya dapat jawapan ini. 0.247. Saya sebenarnya indirectly dah masuk 2.4 tau. Sebab 2.4 adalah definite integral di mana kita gantikan our answer tu dengan limit inilah. Okay, so saya dah masuk sebahagian daripada indefinite integral. Sebab setiap kali kita buat teknik of integration, saya akan masukkan sedikit contoh. So that nanti definite integral tu kita boleh belajar tentang area dan volume sahajalah. Mungkin lagi cepat sikit untuk habis chapter 4 ni. Chapter 4 lajunya. Chapter 2 ni. Okay. By part settle. InsyaAllah settle lah. Thank you everyone. See you on our next lesson.